Assalamualaikum. Kami sekarang berada di SIG. Okey, saya nak interview seorang akak ni. Nama apa, Kak? Assalamualaikum. Saya nama Farida, sakit TB, Penyakit TB. Selain daripada tu adalah apa-apa masalah kesihatan? usuh, dewasa. Buasir. Ya. Okey, buasir. So, akak makan ni dah berapa session dah? Masuk 2 kotak. Masuk 2 kotak sehari, ambil 1 session ya? Ya. So, selepas 2 kotak tu apa yang akak rasa? Ni saya dah tiap-tiap hari kena makan ubat TB. Dalam ni tak payah makan ubat dah. Hari-hari tu doktor kata kena boleh berhenti dah. Boleh hantar balik dah buku tu. Alhamdulillah, 2 kotak Alhamdulillah. saja dah Ya. tak perlu makan ubat TB. Doktor suruh pulangkan balik buku tu. Ya. Maksudnya tak payah kongsi ubat doktor. Ya. 2 kotak saja ya. Ya. Selain tu saya nampak sebelum ni saya jumpa akak macam ada macam jagat-jagat. Ya. Sekarang saya tengok macam bersih kulit akak. Ya. Ha. Hitam dulu, bekak muka dah nampak bekak. Betul, saya sendiri Salah menyaksikan. pun tangan saya tak boleh nak genggam. Sekarang dah boleh genggam ya. Sekarang boleh genggam, duduk sila pun boleh, semayang pun dah semayang diri. Tak payah